Okay, saja terus masa ni kita saya ada beli ni dari Shopee lah. Ya, kita dalam RM20 kalau tak silap sekali dengan posting. So sekarang ni kita nak tukar lah line merah ni kepada line kuning, line benang kuning ni, supaya dia lebih matching dengan saya punya Saga anniversary tu lah. Alright, so barang yang kena ada ni, lepas tu benang, jarum dengan ni macam pembuka benang tu lah. Alright, jom kita start. Ni nak buka dia ni kat sini lah dulu. Okay. Ni saya first time buat ni, tak tahu jadi ke tak. Kalau jadi adalah video ni, kalau tak jadi entah. Okay, so barang ni simpan lah, benda-benda ni dia hilang kan, tak boleh nak pasang balik. Okay, so kan ni kalau tengok dia punya jahitan dia jahitan dia tembus lah. Kalau yang ni jahitan ni tak tembus, nampak benda tu, dia tak tembus. So mungkin ni kita akan jahit tembus lah. Tak boleh jahit tak tembus, susah. Tengoklah macam ni. Kita akan start dengan ini dulu lah. Right, let's go.
inilah hasil dia. Okay, jahitan ni dia kalau nak lagi kemas tu dia kena ikut tangan tu lah. Mungkin tangan perempuan dia lebih kemas kot. Tangan saya macam ni je lah. Yang lagi satu dia punya jahitan ni kalau nak jahit nanti biar jahit macam tu lah. Jadi sini jangan jahit. Kalau ni awal-awal saya buat tadi, dia dari atas ke bawah macam tu sampai ke sampai sini saya dah tak boleh buat dah sebab susah nak masuk. So apa saya buat, saya dari luar ke dalam lah macam tu. Yang ni dia luar ke dalam. Okay, so complete lah. Alright, so itulah. Okay, jom kita try kita punya kereta. Okay, so inilah warna dia, hitam kuning. Dia kuning mustard lah, in between orange dengan kuning lah. Jom kita tengok. Okay, by the way, pada Saga AE owner yang lain, kita ada buat stiker ni, ada nombor ni sekali. So nak dapatkan stiker ni boleh nantilah, saya sediakan link Facebook, nanti boleh join WhatsApp group kat situ lah. Okay, jom. Okay, alright. So basically benang kuning ni saya nak matchkan dengan warna kuning dekat ni dah, dekat apa nama ni, handbrake ni. So dia matching lah. Okay, so, itu saja. Jom kita try cucuk ngam tak ngam. Kira gantung kat situ. Alright, itu saja video kali ni. So kalau you guys nak jahit macam ni juga boleh, tapi kena, kalau tak jadi tawakkal lah sebab saya pun tengah-tengah tu macam hampir give up juga, sebab dia tak sekemas yang saya inginkan lah. Tapi boleh jadi lah, jadi macam ni lah. Kalau nak lagi kemas macam yang ni, boleh buat jahit lagi, kira dia tak ada jarak kat sini. Lepas tu yang ni pun macam ni kan, dia terkeluar sikit ni, mungkin boleh buat kemas lagi. Itu saja kot. Alright guys, jumpa lagi. Assalamualaikum.